Lele. Kalau benda tu Aku cakap. Hari ni mancing santai-santai hari ni dengan family. Tak bahan pecah Tanjung Piandang. Ya. What? Budak ni dah basah dah ni. Ya, ikan todak. Tak kumpau. Dia duk rakam. Okey, nah kepit. Ekor. Dah ada duri. Dia tukang ye lah. Ikan pot tu ni. Tak tahulah. Jadi kita goreng. Nampak perut dah boroi. Ketang. Tak. Yang ni memang besar tu. Oh, besar. Duduk. Tak kaki. Basah tak. Oh, dia dah mai dah ni. Dia dah start mai. Dah start mai. Oh. Dapat. Okey. Ketang. Oh, ketang lagi. Ketang lagi. Aku tak mau. Aku dapat juga. Dapat ikan lapang. Kot. Kena duri sengat dah. Dah. Double strike. Oh, double strike. Oh, double strike. Macam mana kepit tak dapat. Anak GT. Nyonyok. Anak nyonyok. Wow. Anak nyonyok. Hebatnya. Lauk. Besar. Jauh abang. Jauh bang. Oh. Zat. Makin besar Semakin panas kami. Ya. Yeay. Zat. Okey, pandai adik. Thank you adik. Tak mau. Oh. Ni ibu dapat. Tak tahu ikan gemuk. Ikan gemuk berat. Ikan apa ni? Oh. Hebatnya Dedek. Tu lah. Adik dah. Ketang kecil. Ketang kecil. Ambil sepik dia. Ketang kecil. Oh, ni besar ni. Oh. Besar ni. Okey adik. Okey. Kapit. Oi, bosak tu. Terima kasih dah. Dengan ada 3 ekor ikan kitang bagi dekat makcik tadi. Tadi bagi 3 ekor ikan kitang kat makcik. Ya. Cuaca pun makin panas. Angin kuat. Ayak pun laju. Jom kita balik. Weh, pasal pot tak cabut. Ni ikan. Manja kat sana. Adik kalau aku dah hitam perut. Jom. Ngelampat. Enggak manja muka macam tu. Tingkap pokok. Sat lah. Ni tingkap pokok yang pondok kompau berada. Nak alu nyomok. Aduh, hangat. Kompau berada. Tak nampak dia dapat. Ya, ni dia nak
buat lauk untuk makan tengah hari. Hari ni sip duit ni, tak payah beli. Ngam-ngam.